No. Adik no. Baju kat belakang nak? Aziz, baju dah basah kat belakang nak. Aziz, baju dah basah.
rumah. Dapat yang pendek tu. Barbecue time. Barbecue time ah. Cuci pendek ni. Oi benda ni. Mini tak boleh nak. Tu betul. Ya, live. Tak ada orang tengok. Ada, kan tak? Tak ada lagi. Tak boleh ke pendek. Makan. Makan. Ni orden. Ya, pusing. Ah. Si Ara siap pusing lagi tadi. Malu jangan cakap. Pusing lah. Anak cik malu lah. Okay. Alah. Birthday. Maklum birthday. Dah lepas. Lepas dah. Dah lepas dah. 13. 14 malu. 16. 16 dan 13. Tak makan ni Ajan ha. Eh, suruh adik. Ay, bila dah minum.